Bekas legenda Malaysia ni pernah dapat tawaran daripada pasukan Real Madrid. Allahyarham Murtada Hari. Tak boleh disangka lagi adalah pemain terbaik dalam sejarah bola sepak Malaysia sepanjang zaman. Kehebatan dia sehinggalah diakui oleh legenda dunia seperti Diego Armando Maradona sendiri. Kemuncak dia adalah ketika beliau mendapat tawaran daripada pasukan gergasi bola sepak dunia iaitu pasukan Real Madrid. Tawaran ini berlaku pada tahun 1975 ketika Murtada Hari berjaya menjadikan 2 gol dalam kemenangan bersejarah Malaysia ke atas pasukan Arsenal tentu. Namun disebabkan kesetiaan kepada Selangor, beliau telah tolak tawaran itu.